Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zarin bin Zaili, nomor metrik BA2110695. Dan di video ini saya akan bentangkan berkenaan sosiologi industri. Soalan berkenaan sosiologi industri yang saya akan bentang adalah soalan bernomor 12, yaitu mengikut Castell 1993, globalisasi telah membawa suatu bentuk pembangunan ekonomi yang dinamakannya sebagai era the informational economy ataupun digital economy. Apakah yang Anda paham tentangnya? Bincang dan sertakan dengan contoh-contoh yang sesuai. Sebagai pengenalan, Manuel Castells Olivan merupakan seorang pakar sosiologi dari Spanyol yang berumur 80 tahun. Beliau ini merupakan seorang profesor emeritus di University of Carolina. Beliau juga merupakan bekas ataupun mantan menteri universiti di Spanyol. Beliau ini dikenali dengan karyanya The Information Age, Economy, Society and Culture, yang dipecahkan kepada 3 buah buku pada tahun 1996 dan salah satu buku keluaran pertamanya adalah The Rise of the Network Society. Manuel Castells menyatakan salah sebagian situasi perubahan ekonomi dunia sekarang adalah wujudnya jaringan dan capaian perhubungan ekonomi yang terancang dan bersasar, yang mana ia berteraskan melalui sains dan teknologi. Apa yang dimaksudkan di sini adalah peredaran ekonomi dunia sekarang banyak berpaksikan melalui kewujudan teknologi dan inovasi. Teknologi serta inovasi yang kita mudah gambarkan ini adalah seperti peranti muda ahli pintar, yaitu smartphone yang berada di tangan kita, yang mana ini menjadi salah satu perhubungan dalam harian kita. Sebelum berlakunya cetusan teknologi modern di masa lalu, di dalam perindustrian, hasil pengeluaran dan produk sangat bergantung kepada tenaga 4 kerat buruh, kecakapan pengurusan, dan pelaburan modal. Namun, kewujudan applied knowledge and information, yang mana pengetahuan serta informasi di masa kini yang digunakan sudah menjadi satu kepentingan seperti dalam penyataan berkenaan globalization and informational economy dari Manuel Castells, yang mana ini berkenaan pengeluaran dan pertumbuhan ekonomi di negara maju. Kewujudan informational economy ataupun digital economy mengubah landscape industri dalam hasil pengeluaran yang pada asalnya berjalan secara standar dan memakan masa, yang mana ia berubah menjadi lebih mudah dan fleksibel. Tambahan Castells lagi, information economy atau digital economy bukan sahaja melibatkan proses pengantarabangsaaan perdagangan ekonomi, akan tetapi melibatkan proses globalisasi yang berkait rapat dengan revolusi teknologi melalui teknologi maklumat. Secara umum, konsep globalisasi mempunyai kaitan dengan makna dunia tanpa sepadan, kuasa di ujung jari, serta modernisasi. Globalisasi mendorong pendigitalan kerana tamadun kini bergerak seiring dengan teknologi. Sebagai contoh, dalam skala kecil, pada asalnya beberapa tahun dahulu, peniaga-peniaga kecil serta sederhana ini bergerak dan berjual beli secara fizikal, bersemuka dan sebagainya. Peralihan dan galakan kerajaan dalam memanfaatkan teknologi ini mendorong peniaga-peniaga kecil dan sederhana ini membuka salah satu peluang keuntungan melalui konsep pendigitalan. Ini juga dapat dilihat dengan adanya peluang kerjaya serta perkhidmatan secara digital. Seperti contohnya, penghantar makanan yang dipanggil sebagai e-hailing kepada pelanggan yang memesan melalui aplikasi digital. Proses serta perjalanan ekonomi peniaga-peniaga kecil dan sederhana ini bukan sahaja diperoleh melalui fisikal, malah juga dijana melalui digital, dan ini menyumbang kepada pembangunan serta pembentukan ekonomi digital. Contoh yang lain lagi dapat diambil dalam perindustrian perkilangan. Pada dahulunya, kilang banyak bergantung sepenuhnya pada para pekerja dalam proses pergerakan industri. Perkara yang jelas dapat dilihat dalam kilang pembuatan otomobil. Asalnya, kilang ini sangat berpaksikan kepada tenaga para pekerja dalam penghasilan produk mereka. Penghasilan kilang ini bergerak secara perlahan. Atas faktor kebergantungan kilang ini terletak pada kemampuan pekerja mereka. Dan ini merupakan salah satu cabaran yang kilang ini hadapi, yaitu isu permasalahan pekerja itu sendiri. Akan tetapi, bila dilihat jauh ke masa kini yang moden, kebanyakan kilang otomobil menggunakan aplikasi pengetahuan dan informasi, yaitu contoh seperti dengan bantuan teknologi moden seperti mesin, new material, laser, renewable energy, dan sebagainya. Hasil pengeluaran produk kilang industri moden ini pula bergerak secara progresif dan fleksibel. Pengaplikasian informasi dan teknologi maklumat ini berlaku dari globalisasi, dan ini mewujudkan era the informational economy atau digital economy. Perubahan revolusi industri ini dapat mengganti kelemahan manusia dengan mengoptimumkan serta memanfaatkan kelebihan teknologi, yang mana teknologi ini dapat melakukan lebih daripada had batasan seorang manusia. Sebagai kesimpulan, globalisasi telah mengubah konsep kehidupan tradisional kepada moden, dari ekonomi konvensional menjadi ekonomi digital. Majoriti masyarakat serta komuniti di zaman kini sangat bergantung dengan teknologi, kerana teknologi semakin pintar dan menjadi salah satu keutamaan dalam setiap aspek kehidupan.
Ini adalah seperti dalam perindustrian, kesehatan, pendidikan, dan sebagainya. Melalui perspektif sosiologi pula, globalisasi sudah menjadi salah satu norma dalam tamadun berteknologi moden, yang mana salah satu intipati di dalamnya adalah berkenaan informational economy ataupun digital economy, seperti yang telah dinyatakan oleh Manuel Castells. Dengan itu, sampai di sini saja pembentangan saya. Sekian, terima kasih.